Kia Sportage membuat cubaan mendaki tebing yang agak curam dan besar. Cubaan kedua. Tak nak dah. Akhirnya winch terpaksa digunakan. Tidak berjaya untuk melepasi. Mi! I'm nyogok. Hey, takut tu. Sangkut tu satu, sana satu. Tayar sana dah rapat ke tebing. Dia terkepik ya. Masuk, masuk, masuk. Gulung, gulung. Keluar, keluar, keluar tali. Boleh ni, boleh.